Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan penjualan rasmi Xiaomi Redmi 3S di Malaysia dan telah ditawarkan dengan harga bermula RM599. Peranti ini merupakan hasil kemaskini daripada Redmi 3 sebelum ini yang kini membawakan chip Snapdragon 430 bersama pengimbas cap jari. Pihak Dell pula telah mengemaskini komputer riba XPS 13 mereka dengan chip Intel generasi ke-7 Kaby Lake bersama pilihan warna merah jambu emas. Sementara itu, pihak HP secara rasmi akan mengambil alih perniagaan pencetak Samsung pada nilai RM4.34 bilion Malaysia dalam mengukuhkan mereka dalam arena pencetakan. Pada arena web, pihak Instagram kini telah membolehkan pengguna menapis komen dengan mudah dengan memasukkan perkataan yang tidak diingini. Twitter pula tidak lagi akan mengira media seperti gambar dan video dalam pengiraan had 140 aksara bermula 19 September ini. Selain itu, Adblock Plus telah memperkenalkan platform pengiklanan tersendiri melalui Acceptable Ads Platform dengan paparan iklan yang tidak mengganggu kepada pengguna. Pihak Google pula telah membolehkan pengguna melihat panorama Gunung Tahan di Pahang, iaitu puncak tertinggi di semenanjung Malaysia menerusi perkhidmatan Google Street View. Minggu ini, Uber telah memulakan penawaran mereka di Kuching, Sarawak sekaligus menjadi bandar kedua yang mempunyai perkhidmatan ini di Malaysia Timur selepas Kota Kinabalu. Bagi anda yang ingin menggunakan perkhidmatan Waze, anda kini boleh menggunakan suara Tony Fernandez dari AirAsia dalam menavigasi perjalanan anda. Pada acara Tokyo Game Show, pihak Animonsta telah berkongsi bahawa mereka sedang giat mempromosikan Boboiboy ke pasaran antarabangsa pada suatu sesi perkongsian yang telah dijalankan oleh MDEC dan Matrix. Mereka dikatakan sedang berada di tahap akhir untuk memasarkan animasi ini ke Korea Selatan di samping dalam proses untuk membawa Boboiboy ke pasaran China. Selain daripada itu, Animonsta juga bakal memulakan dua siri animasi baru untuk prasekolah dan kanak-kanak yang mana bakal disiapkan pada sekitar 2018 atau 2019. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, pihak Sony telah mula menawarkan kemaskini sistem update 4.0 untuk PlayStation 4 dengan pembaruan antarmuka dan sokongan memaparkan output dalam bentuk HDR. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!